Dalam sesi dialog sama, Perdana Menteri memaklumkan pihaknya akan mempertimbangkan semula isu monopoli syarikat Touch N Go Malaysia. Beliau turut menyifatkan tiada perkembangan besar selepas lebih dua dekad syarikat berkenaan beroperasi di negara ini. Touch N Go has been in operations for more than two decades. There has not been convincing or development or progress in the system. And I think you are right. We will have to reconsider that. Thank you. Ketika ini dianggarkan terdapat lebih 20 juta kad Touch N Go dalam edaran yang mewakili hampir 91% transaksi di 31 lebuh raya di seluruh negara.